salah satu medium untuk kita mengedit video ialah melalui apps KinoMaster. Ada banyak lagi apps tapi ini adalah salah satu contoh. Kita perlu tekan pada button ni untuk masuk. So kemudian dia akan keluar 3 pilihan. Untuk 16:9 ia sesuai untuk laptop atau PC. Laptop atau PC. Kalau kita nak upload kita punya video ke dalam IG story ataupun FB story, lebih sesuai kita gunakan 9:16 ni untuk FB ataupun IG story. Dan satu-satu ni untuk boleh juga untuk YouTube dan juga social media. Video yang kita edit ni sesuai gunakan untuk 16:9. Dan kita akan masuk ke dalam kita punya media, di mana media ni adalah daripada kita punya storage. So apa yang kita perlu buat ialah kita pilih video yang kita hendak guna untuk dijadikan untuk diedit. So kita lepas kita dah masuk, kita dah confirm video kita, kita boleh tengok dia ada media, layer, voice and audio. Media yang ini, media dia digunakan untuk kita kembali semula kepada galeri kita untuk kita pilih lagi video, kita tambah lagi video yang kita nak edit. Tengok, so kita akan kembali semula ke dalam storage kita. So seperti biasa, lepas kita dah confirm, apa yang kita perlu buat ialah kita tekan right di sudut kanan atas. Tapi macam mana kalau kita nak delete? Video video yang kita guna tu ataupun gambar yang kita guna ni kita tak nak. So apa yang kita perlu buat ialah kita tekan pada butang ini dan dia akan keluar kepada paparan seperti ini. Apa yang kita perlu buat ialah kita tekan pada video yang kita tak nak. Kita ada dua video kat sini, so kita tekan sama ada kita tak nak video yang ini atau kita tak nak video yang ini. So contohnya saya tak nak video yang ini, yang ini. So apa yang saya perlu buat ialah saya tekan pada video ini dan kemudian dia akan keluar paparan di sini ialah delete yang berbentuk tong sampah. So apa yang kita perlu buat ialah kita tekan, kita tekan pada butang tong sampah dan video tu akan hilang. Kita dah tahu cara untuk kita tambah kita punya video ataupun gambar untuk diedit dan kita tahu cara untuk kita buang video ataupun gambar yang tidak diperlukan dalam suntingan yang kita buat. Sekarang macam mana kita nak edit video itu untuk menambahkan contohnya ayat-ayat ataupun emoji dan sebagainya? Apa yang kita perlu buat ialah kita tekan pada butang layer. Butang layer. So kita tekan. Kita ada, dia akan keluar banyak banyak pilihan iaitu image, effect, overlay, text and handwriting. Contohnya kalau kita nak buat kita nak tambah ayat ataupun perkataan dalam bentuk teks ataupun seperti menaik. So kita tekan pada butang teks. Kita tekan pada butang teks and then dia keluar apa yang kita nak tulis. So kita tulislah contohnya sebab gambar kucing, so kita tulis meow. And then kita tekan OK. Dan tulisan meow ni akan keluar. Kita tak nak warna putih. So apa yang kita perlu buat ialah kita tekan pada warna. Warna ialah di sini. Kita nak warna apa? So kita tekan pada butang ni dan kita pilih warna biru contohnya. And then kita tekan right di atas sebelah kanan. Dan dia jadi warna biru. Itu kalau kita nak tulisan yang kita tulis tu dalam bentuk typing. Tapi kalau kita nak handwriting, kita tekan pada option handwriting dekat bawah sekali. And then apa yang kita perlu buat ialah kita boleh pilih ketebalan ataupun bentuk yang kita nak tulis. Kita guna pen ni contohnya and then kita pilih warna. So, kalau kita tak nak, apa yang kita perlu buat ialah kita tekan pada
emoticon tong sampah ni kita tekan. And then tulisan tu akan hilang. Effect. Dan effect ni untuk censored. Contohnya video yang kita buat ni ada unsur-unsur yang tidak sepatutnya. So apa yang kita boleh buat untuk tutup unsur-unsur ini ialah menggunakan effect blur. And then dia akan keluar block size. Apabila kita tambahkan size block, kita tengok effect blur tu semakin lebih baik lah. Kita dah tak nampak sangat rupa kucing tu. Tapi kalau kita kurangkan size block ni, rupa kucing tu akan nampak lebih jelas. So kita boleh tengok ini effect blur. Kita boleh juga ubah bentuk kita punya effect blur ni. Kita ada banyak bentuk, so kita ubah kepada bentuk bulat contohnya. Teruskan lagi dengan effect kita yang seterusnya, iaitu overlay. Overlay ni ialah effect di mana kita nak tambah seperti emoji ataupun stiker kepada video kita. So kita terus pergi kepada overlay untuk tengok lebih jelas. So kita hanya ada klasik stiker. Kalau kita nak lebih daripada tu, kita kena beli apps ni. So kita hanya ada klasik stiker. So kita ada tak banyak. So kita ambil contohnya kita nak stiker crown. So apa yang kita perlu buat ialah kita select sticker crown, and then kita boleh, kita dah selesai. Seperti biasa, kita tekan pada butang kanan atas, and then kita ubah size. Kalau nak ubah size, butang sebelah bawah, kita nak rotate butang sebelah atas, kita nak ubah tempat dia, kita tekan pada object. So kita nak sekecilkan dia sedikit, and then rotatekan dia sikit, and then kita ubah kepada atas kepala kucing ni. Dan kita boleh tengok dia punya, dia ada 3 step animation, iaitu animation untuk objek ni masuk, animation untuk objek ini berada, dan juga animation untuk objek ni keluar. So contohnya kita pilih fade, tiba-tiba dia timbul. So